Negara digemparkan dengan keputusan Mahkamah Persekutuan yang telah membenarkan rayuan Pertubuhan Sis Forum Malaysia dalam tindakan undang-undang mereka mencabar fatwa jawatan kuasa Fatwa Selangor. Majlis Agama Islam Selangor, MAIS, telah mengisytiharkan pertubuhan itu menyeleweng daripada ajaran Islam pada tahun 2014. Justru apakah implikasinya kepada umat Islam dalam negara? Assalamualaikum dan selamat kembali ke Domir TV. Pada hari ini telah ku sempurnakan untuk kamu agamamu dan telah ku cukupkan kepadamu nikmatku dan telah ku redai Islam itu jadi agama bagimu. Islam bukan sekadar label. Ia simbol iman, ketakwaan dan mahkota akidah. Namun Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Hajj menzahirkan rasa duka cita dan kecewa berkenaan keputusan Mahkamah Persekutuan. Kekecewaan itu lahir dari keputusan yang membenarkan sis terus menggunakan nama tersebut walaupun fatwa 2014 mengisytiharkan fahaman liberalisma dan pluralisma mereka sesat. Sultan tegas menggesa sis hentikan penggunaan kata Islam dalam apa jua penerbitan atau platform yang mereka gunakan kerana ia akan menimbulkan kekeliruan umat. Dari sudut pandangan mahkamah, Panel empat hakim persekutuan memutuskan fatwa MAIS 2014 hanya terpakai ke atas individu, bukan institusi seperti SIS. Namun, Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat menegaskan fahaman liberalisme dan pluralisme agama itu adalah sesat dan menyeleweng dan individu serta institusi yang menyebarkannya perlu bertaubat. Sebagai Ketua Agama Islam Negeri Selangor, Sultan Sharafuddin telah bertitah agar SIS Forum dan mana-mana syarikat berkaitan hentikan penggunaan nama Islam demi menjaga kemurnian agama. Baginda menyokong kenyataan Maes yang menegaskan bahawa penggunaan nama itu sewenang-wenangnya boleh membuka ruang bagi pihak tertentu berselindung di belakang agama untuk menyebarkan ajaran sesat. Sultan Selangor juga menitahkan supaya penguatkuasaan dipertingkatkan agar tiada pihak mengambil kesempatan atas nama Islam demi agenda pribadi. Maka apakah makna dan implikasinya ke atas masyarakat Islam dalam negara Pertama sekali, masyarakat mungkin akan keliru dengan pandangan yang menyeleweng yang dikeluarkan pertubuhan sesat kerana mereka berselindung di sebalik nama Islam. Apatah lagi apabila fahaman pluralisme dan liberalisme dikaitkan dengan agama Islam yang rasmi. Kedua, kredibiliti institusi agama seperti MAIS, JAKIM dan MKI kini boleh dipersoal oleh masyarakat jika fatwa yang dikeluarkan dianggap tidak relevan. Ia secara langsung melemahkan institusi agama yang telah diperuntukkan dalam perlembagaan negara dan lama kelamaan masyarakat akan anggap bahawa tiada keperluan lagi untuk institusi agama. Terakhir sekali, nama Islam boleh menjadi senjata ekonomi atau politik dan manipulasi akan merebak dan berleluasa untuk merosakkan umat Islam. Jika dengan senangnya mana-mana pertubuhan boleh menggunakan nama Islam, maka senang juga untuk mereka menipu rakyat. Dalam sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam menegur keras golongan yang menjadikan agama sebagai alat dunia untuk mengaut keuntungan atau kepentingan. Al-Quran mengingatkan kita dalam surah Al-Baqarah ayat 79 yang bermaksud Kecelakaan bagi orang yang menulis kitab dengan tangan mereka Kemudian berkata ini dari Allah untuk keuntungan sedikit. Ayat ini dengan tepat menggambarkan gerakan-gerakan yang mahu menafsir semula al-Quran, satu ancaman yang dibaluti nama agama. Isu penggunaan nama Islam ini tidak akan berakhir begitu saja, maka umat Islam perlu lakukan tabayyun, iaitu semak latar belakang, melihat alasan fatwa dan cari fakta dengan institusi-institusi agama rasmi. Jangan tergopoh-gapah untuk menyokong mana-mana pertubuhan yang menunggang nama Islam. Jika perjuangan mereka berasaskan prinsip liberalisme, pluralisme dan fahaman-fahaman lain yang sesat, ia tetap batil. Peranan institusi agama itu juga sangat penting dan bukan hanya simbolik. Institusi agama sebenarnya bertanggungjawab sebagai penjaga akidah sebenar. Maka perlu ada gerakan dakwah yang lebih agresif dan proaktif dalam membanteras gerakan yang lahir dari barat ini. Agama Islam bukan milik mana-mana parti politik, NGO, syarikat atau individu. Ia adalah hak setiap muslim dan tanggungjawab institusi agama untuk memeliharanya. Kita sebagai orang awam mesti sedar bahawa sesiapa yang menggunakan nama Islam jika digunakan sewenang-wenangnya boleh menjadi musibah kepada masyarakat Islam dalam negara. Sultan Selangor telah bertitah bagi menyelamatkan nama suci Islam dari digunakan pihak tidak bertanggungjawab yang berwajah agama. Kini tugas kita adalah untuk bersama-sama menjaga akidah, memahami fatwa dan mendokong tindakan tegas oleh institusi Islam apabila nama suci ini diperalatkan. Apakah ini merupakan detik-detik tafakur bagi institusi agama? Si sering berdolak-dalik malah sering mempertahankan kedudukan mereka bukanlah sebuah entiti yang mempromosikan ajaran sesat. Sebaliknya memperjuangkan hak wanita Islam berdasarkan nilai-nilai maqasid syariah. Kononnya mereka tidak menolak agama tetapi mereka menolak otoritarianisme agama. Inilah hujah yang mereka pakai dari dahulu hingga sekarang sebagai tali hayat mereka. Sebaliknya, wakil institusi agama pula menyuarakan kebimbangan bahawa keputusan ini akan menjadi duluan yang berbahaya. Seorang pegawai dari sebuah jabatan mufti negeri berkata, jika entiti korporat boleh melindungi diri dari tindakan agama hanya kerana bentuk perundangan mereka, maka pintu kebebasan yang berlebihan akan terbuka. Siapa akan jaga kesucian angkidah umat? Oleh kerana pihak mahkamah persekutuan telah buat penghakiman ikut tafsirannya dan tentunya mempunyai akibat ke atas umat Islam, terutama sekali dalam kemuliaan doktrin Islam serta hierarki ilmu sama ada penghakiman ini dipaksa untuk terima atau suka rela ditolak dalam kehidupan seorang muslim kini menjadi perbualan yang pasti aparat berkuasa kerajaan kini bertanggungjawab kerana sewenang-wenangnya meluluskan penggunaan nama Islam itu sendiri atau istilah yang mewakili doktrin Islam baik dalam akidah syariah atau membatasi penggunaannya agar tidak melacur istilah konsep dan doktrin dalamnya sudah lama musuh-musuh Islam menyusup dan mahu merosakkan ajaran-ajaran Islam dari dalam. Nyatanya, ia adalah melalui kolonialisme pemetaan fikiran.